Rizwani dan Duli Yang Maha Mulia Raja Permaisuri Piratu Rizwani diiring masuk ke Balerusri. Jangan pegang tu sebab benda tu heavy, benda yang dia pakai. Kau jatuh. Keberangkatan Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Perak Darul Rizwan dan Duli Yang Maha Mulia Raja Permaisuri Perak Darul Rizwan. Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Perak Darul Rizwan, Sultan Nazrin Muizzuddin Shah Ibni Almarhum Sultan Azlan Ibuddin Shah Al-Maghfurullah dan Duli Yang Maha Mulia Raja Permaisuri Perak Darul Rizwan, Tuanku Zahra Salendi ingin masuk ke Balai Rung Seri.